Dengar petikan dengan telitinya. Kemudian, berikan respons tentang penternakan udang harimau dengan betul dan tepat berdasarkan maklumat yang diberikan. Udang harimau ialah sejenis udang air payau atau air laut yang sesuai diternak di dalam kolam kerana mempunyai daya ketahanan yang tinggi dan kadar pembesaran yang cepat. Usaha penternakan udang harimau berkembang di Malaysia dengan penglibatan pihak swasta, agensi kerajaan dan orang perseorangan. Faktor yang menggalakkan penternakan udang harimau termasuklah kawasan yang berpotensi, permintaan yang tinggi dan jaminan harga pasaran yang baik sama ada di dalam atau luar negara. Terdapat kriteria yang sesuai untuk pemilihan tapak iaitu berhampiran dengan punca air payau atau air laut yang mempunyai kadar kemasinan yang tertentu. Air ini hendaklah bebas daripada pencemaran seperti bahan buangan industri dan pertanian. Kolam-kolam tersebut juga perlulah mempunyai kemudahan infrastruktur seperti jalan raya, bekalan elektrik, air dan sebagainya. Keadaan tanah pula hendaklah berupaya menakung air sama ada tanah jenis liat berpasir atau liat. Kolam hendaklah dibina antara saiz 0.3 hingga 1 hektar luas dan 1.5 hingga 2 meter dalam. Pembinaan kolam hendaklah berhampiran dengan punca air. Saluran air masuk dan keluar perlu dibina untuk memudahkan air ditukar dan proses pengeringan selepas udang dikutip. Penggunaan pam juga boleh digunakan untuk memasukkan dan mengeluarkan air.